Kadang hari ini ada angin dan hujan. Kalau kita ubah 5 hari bulan Mei, saya percaya matahari akan keluar untuk seluruh Malaysia.我们也要记得，我们投票5月5号的时候，我们为了一个新的马来西亚。可是，同时，我们也要记得那些做最大的付出，为了我们完成我们民主的美梦。我是在提，当你进投票站那一天。 那个时刻，你要记起那些付出他的性命为了你们，好像赵明福，可以吗？可以。告诉赵明福，当你在投票的时候，告诉赵明福，我们没有放弃你，好不好？好。同时也告诉国政。 我们不会放过你，好不好？好不好？好不好？好！Jangan percaya itu fitnah-fitnah Barisan Nasional. Oh, ada orang cakap, kenapa kita nak buang BN? Dia tak baik. Dia sudah bagi wang cuma kita. Tahun lepas, 500. Tahun ini lagi 500, 1,000 ringgit. Ini ingat sangat baik tak? Dulu ada bagi tak? Tidak. Tidak kunci oh, mana abang? Dulu tak bagi. 56 tahun tak bagi. Sekarang baru bagi. Saya cakap, malulah BN. Start 56 tahun, 1,000 ringgit. Kenapa? Kalau 56 tahun, 1,000 ringgit. 1 tahun, 20 ringgit pun tak sampai. Tapi mengapa sekarang dia bagi? Dulu dia tak bagi. Mengapa sekarang dia bagi? Dulu tak bagi. Kerana dulu dia ingat dia pasti menang. Sekarang dia tahu dia boleh kalau. Kalau macam ini, kita nak bagi tahu BN, kita nak tak mau you datang 5 tahun sekali. Kita mau kerajaan berjiwa rakyat yang datang tiap-tiap tahun. Itu sebab ubah BN. Sokong Pakatan Rakyat.5年一次给你爽，你爽吗？我们不要这样的政府，5年一次才给我们爽。我们要的是一个以民为本的政府，年年给我们爽，对不对？如果5年一次来照顾我们，这个不是政府，这个是黑帮啊，对不对？这个是黑帮啊，我们要的是。